Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Ta'ala. Maka kali ini kita bertemu lagi di dalam slot Hikmah Duha. Kali ini bersama saya, Ustazah Nur Fadilah binti Abdul Rahman. Dan perkongsian kita kali ini adalah berkenaan tips kejayaan orang yang beriman. Tips kejayaan orang yang beriman. Saya kongsikan daripada ayat Allah Ta'ala di dalam surah Al-Mu'minun ayat 1 hingga 6. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. صدق الله العظيم. Subhanallah. Nak berjaya ada dalam Al-Quran. Tuan-puan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, saya bacakan ayat 1 hingga 6 ini merupakan cara-cara petua daripada Allah Ta'ala berkenaan kejayaan. Sudah pastinya tuan-puan hendakkan kejayaan. Kita tengok yang pertama ayat Allah Ta'ala ini. Qad aflahal mu'minun. Maka beruntunglah orang-orang yang beriman. Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Pertama tipsnya, berjaya mereka itu salatnya khusyuk. Walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun. Dan mereka itu dilindungi dari perbuatan dan kata-katanya yang tidak berguna. Ketiga, walladzina hum lizakati fa'ilun. Dan orang-orang yang menunaikan zakat, yakni menyucikan jiwanya. Yang keempat, walladzina hum lifurujihim hafizun. Dan orang-orang yang menjaga kemaluannya. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Kecuali terhadap isteri-isteri mereka atau hamba-hamba mereka yang mereka pilih, maka sesungguhnya ghairu malumin. Sesungguhnya mereka dalam hal ini tiada tercela. Subhanallah, Masya Allah, Allahu Akbar. Tips pertama, nak berjaya salat kena khusyuk tuan-tuan dan puan-puan. Bagaimana nak disebutkan khusyuk dalam salat? Iaitulah kita fokus sepenuhnya akan Allah Ta'ala. Jadi bagaimana kita nak khusyuk? Maka para ulama banyak sekali memberikan garis panduan, kaedah untuk khusyuk. Antaranya apa? Saya kongsikan. Yang pertama, kita nak solat kena tahu apa tujuan kita solat. Sebab apa kita solat? Hal inilah yang disebut dalam ayat Allah Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salati li dzikri. Sadaqallahul azim. Sesungguhnya aku ini adalah Allah. Tidak ada Tuhan yang hak selain aku. Maka sembahlah aku dan dirikanlah salat untuk mengingati aku.
Yang pertama tujuan kita tuan-tuan dan puan-puan, solat kita untuk Allah. Untuk ingat Allah. Kita bukan buat kerana orang lain. Kerana mungkin mak kita, kerana adik-beradik kita, saudara kita, kawan, jiran, tetangga. Nampak kita orang lain solat, kita solat. Kerana kita akan ingat akan Allah Ta'ala. Kedua, untuk mencegah seseorang itu dari melakukan perkara keji dan mungkar. Hal ini jelas di dalam surah Al-Ankabut ayat 45. Allah Ta'ala jelas memberikan kepada kita, Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Wala dzikrullahu akbar. Wala dzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Sadaqallahul azim. Sesungguhnya salat itu dapat mencegah daripada kekejian dan kemungkaran. Dan sesungguhnya mengingat Allah Ta'ala itu, yakni salat itu adalah lebih besar keutamaannya dari ibadah-ibadah yang lain. Dan Allah mengetahui akan apa yang kamu kerjakan. Subhanallah, salat tujuannya untuk melindungi diri kita daripada perkara-perkara mungkar. Orang yang salat seolahnya ada pagar pada dirinya. Pagar dari apa? Daripada melakukan maksiat. Ada yang mengajak melakukan maksiat, ada pagar, maka dia tidak ada rasa nak pergi untuk mengerjakan maksiat. Subhanallah. Tujuan salat yang besar yang perlu kita kenal. Kemudian yang ketiga, tujuan salat, satu ketetapan yang telah ditentukan waktu-waktunya. Satu ketetapan daripada Allah Ta'ala. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sesungguhnya salat itu adalah fardu yang ditentukan waktunya atas orang-orang yang beriman. Tips yang kedua, iaitulah menjauhkan diri dari perbuatan dan perkataan itu daripada perkataan, perbuatan yang sia-sia, yang tidak berguna. Hal inilah yang melibatkan anggota 7 dalam perbahasan ilmu tasawuf. Anggota 7 ini melibatkan mata, telinga, lidah kita, perut kita, kemaluan kita, kedua tangan kita dan kedua kaki kita. Keseluruh anggota 7 itu kita lindungi dari perkataan perbuatan yang sia-sia. Iaitulah yang membawa diri kepada perkara dosa. Yang ketiga, walladzina hum lizzakati fa'ilun, dan orang-orang yang menunaikan zakat, yakni menyucikan jiwa. Tinggalkan sifat-sifat mazmumah, riaknya, ujubnya, takburnya. Terapkan jiwa kita dengan sifat-sifat mahmudah, ikhlasnya, taubatnya, syukurnya. Dan yang terakhir tipsnya, walladzina hum li furujihim hafizun. Dan orang-orang yang menjaga kemaluannya kecuali kepada isteri-isteri dan hamba-hambanya. Dan hal itu tidak dikira sebagai tercela. Jadi ada 4 tips. Ada 4 tips kejayaan untuk menjadi seorang iman, seorang mukmin yang sempurna insya-Allah di sisi Allah Ta'ala. Justru saya menyeru pada diri saya dan kita semua, tuan-puan, mari kita sama-sama mengikut tips-tips kejayaan daripada Al-Quran ini. Mudah-mudahan kejayaan kita ini beroleh di dunia dan kejayaan kita beroleh di akhirat. Wallahu ta'ala a'lam. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.